Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So malam ni saya akan ajar sikit tentang candlestick. First, before saya pergi candlestick, saya nak beri sedikit penerangan ringkas lah pasal jenis-jenis chart yang kita ada, yang orang selalu guna. So the first chart, jenis chart is the line chart. Okay, ni line chart. Okay, line chart ni basically dia just line yang mewakili pergerakan harga paling tertinggi dan juga paling rendah. So bermaksud dekat sini, ini adalah harga paling tinggi dia pernah pergi dan ini adalah harga paling rendah dia pernah pergi. Okey, nanti saya akan tunjuk pembezaan ni kemudian dengan candlestick dan sebagainya. Kemudian satu lagi jenis adalah bars. Jenis bars. Okay, so basically bars dia menunjukkan dia menunjukkan lebih data. Dia ada shadow, iaitu sama ada dia paling tinggi, harga paling tinggi, harga paling rendah, dan juga harga buka, harga tutup. Okey. Kalau boleh tengok dekat sini, okey, kita boleh nampak, okey, dia ada line vertical. Vertical ni mewakili harga naik turun lah. Ini yang ke bawah ni adalah harga paling rendah pernah pergi, dan ada, kalau nampak yang kecil atas ni, itu adalah harga paling tinggi dia pernah pergi, dan kalau ada nampak horizontal line atas bawah ni, ini adalah menandakan harga buka dan harga tutup. Okay, so basically bars dengan candlestick sama je, dia sama, cuma dia punya jenis, dia punya orang kata interface tu je, dia punya color tu je. Kalau macam candlestick, dia ada buat rectangle box semua kat situ kan. Contoh macam ni, dia ada box dekat sini. Sebenarnya sama je. Dia ada lowest price, dia ada highest price, dia ada open price dan juga close price. Okay, so nak bezakan dengan line chart. Jadi line chart ni dia hanya menunjukkan harga buka dan juga harga tutup sahaja. Harga bukan harga buka, harga tutup, harga paling tinggi dan harga paling rendah sahaja. Contoh, kalau pergerakan dekat bahagian sini tertinggi, ini adalah harga paling tinggi. Dia tak ada tunjuk data sama ada harga buka dekat mana, harga close dekat mana. So dia kurang data lah. Selalunya orang kebanyakannya takkan gunakan line chart ni sebab dia tak banyak data. Dia boleh nampak, dia tak nampak data tu. Ada juga orang guna, tetapi hanya untuk buat level saja. Dia hanya gunakan untuk buat level-level. Contoh, dia nak cari level resistance dengan level support. So paling mudah nak guna yang ni, sebab kalau guna candlestick, kita tak tahu kita nak letak kat mana ni. Kat sini ke, dia punya harga paling bawah ni ke, ataupun dekat tengah-tengah ni ke, ataupun dekat sini ke. So selalunya kadang-kadang kalau orang yang jenis macam ni, dia keliru kan, dia susah nak tengok. Selalunya dia just akan guna line chart, and then dia akan guna je line point-point ni sebagai dia punya rujukan untuk buat level. So simple bagi dia macam tu. Tetapi untuk keseluruhan trading, memang line chart ni kita tak pakai lah. Tapi itu adalah perbezaan dia lah antara candlestick dengan line chart dengan bars chart. So bars chart ni sama je macam candlestick, cuma dia punya orang kata interface dia tu je, dia punya cara dia tunjuk tu je. Kalau macam bars chart ni macam pening sikit lah tengok, sebab dia banyak macam ni kan, line-line macam ni, line-line horizontal, line-line vertical. So macam susah kita nak tengok. Kita macam keliru, kita akan jadi macam pening-pening kan. Kalau candlestick dia cantik je, dia siap ada box semua, so mudah. So sebab itulah kebanyakan trader gunakan candlestick, dan dia mudah kita nak tengok pattern dan sebagainya lah. Tu sedikit sebanyak perbezaan lah antara jenis-jenis chart yang ada. Okay, so sekarang kita akan sambung kepada tajuk candlestick kita, tajuk basic je, dan saya akan buat secara cepat lah. Okay, so apa itu candlestick? So candlestick adalah pergerakan harga dalam market. Dia menunjukkan harga buka, harga tutup, harga paling tinggi dan harga paling rendah di dalam satu candle untuk sesuatu masa. Okay, so contoh macam dekat time frame 1 hour, bermaksud candlestick ni dia akan mengambil masa 1 jam untuk jadi full candlestick.
untuk jadi perfect yang dah sempurna lah, candlestick yang dah sempurna, dia akan mengambil masa 1 jam. Itu kalau untuk time frame 1 hour. Kalau untuk time frame lain, kalau macam 4 hours, bermaksud candlestick ni akan mengambil masa 4 jam untuk sempurna. Okay, so yang ada dalam data yang ada dalam candlestick ni, dia setakat ni yang paling lengkap lah candlestick ni. Tak tahu mungkin kemudian hari akan ada lagi jenis chart yang lebih compact kan. So buat masa sekarang ni candlestick adalah yang paling penuh dengan data, yang paling pack dengan data. So dekat dalam satu data ni, dalam satu candlestick ni, dia akan ada harga open price, iaitu harga buka, di mana the first time harga itu dibuka pada waktu tu. Contoh kalau untuk 1 hour punya time frame, pukul 8 dia akan start candlestick baru. So candlestick ni dia akan buka dekat mana? So contoh macam dekat sini. So maksudnya adalah level dia buka. Bermaksud kita hanya akan nampak ini je. Yang ini semua kita tak akan nampak lagi. Ni semua kita tak akan nampak lagi. Okey. Kita hanya akan nampak line ni je. Kemudian dia akan bergerak. Contoh dekat sini dia ada high price, dia akan bergerak naik ke atas. Kemudian dia akan reject. Kalau nampak shadow macam ni, bermaksud harga itu pernah pergi ke situ, kemudian dia reject mula. Okey, itu sebab nampak shadow. Ni dipanggil shadow line ni. Sama juga dengan bawah. Bermaksud dia pernah pergi harga paling tinggi, kemudian dia reject semula, kemudian dia turun sampai sini, dia reject balik sampai ke sini. Dia close dekat sini. Bermaksudnya dari, kalau kata tadi dia buka pukul 8 dekat sini, pukul 9 tu dia tutup kat sini, and then dia buat lagi satu candlestick daripada sini, harga di sini, dan ini akan jadi harga buka pula untuk the next candlestick. Okey, dekat sini. So kalau macam tu, kalau macam ni, ini kalau candlestick ni dia ada dua jenis candlestick lah. Satu yang candlestick harga menaik dan juga harga candlestick menurun. Harga kalau dia kebanyakan platform, dia punya default dia harga menaik, selalunya akan tunjuk berwarna hijau lah, dan juga sekiranya menurun, candlestick dia akan berwarna merah. Okay, so kalau macam ni, apa maksudnya ni? Ini candlestick apa? Kalau macam ni, ini adalah candlestick merah, sebab dia buka dekat atas. Dia buka ke atas dan dia close ke bawah. Maksud harga ni menurun. Kalau dia open dekat bawah dan dia close dekat atas, bermaksud harga yang menaik, sebab dia dibuka pada harga lebih rendah dan dia ditutup dengan harga lagi tinggi. So itu adalah jenis-jenis, itu adalah orang kata basic candlestick. Okay, kalau macam kita tengok kat sini, ini dia open dekat bawah, dan dia tutup ke atas. Contoh kita boleh jadikan ini, kita boleh gabungkan ni candlestick, kedua-dua candlestick ni sebagai dalam satu chart lah. Contohnya ini candlestick pukul 8, ini candlestick pukul 9 dekat time frame 1 hour. So nampak dia close dekat bawah, kemudian dia terus buka dekat harga sini, dia akan jadi sama level sebab dia close dekat sini. And then dia buka pun dekat sini, dekat level yang sama. Kemudian barulah dia gerak naik atas. Dia naik paling tinggi macam ni. Ni kalau macam ni bermaksud dia akan turun dulu ni. Dia turun, kemudian dia reject, dia naik sampai atas ni paling tinggi, kemudian dia reject kat sini, pop, dia tutup. Maksudnya pukul 10 tu je dia punya price akan close dekat sini, sebab dia time frame 1 hour. Kalau time frame 4 hour, maksudnya setiap 4 jam lah. Maksudnya kalau dia buka pukul 8 dekat sini, dia akan tutup dekat sini pukul 12. So 4 jam. Okay, so itu basic untuk candlestick. Kemudian saya akan tunjuk sedikit penerangan. Okay, ini penggunaan untuk multi time frame lah. Saya akan tunjuk sikit basic. So ini adalah breakdown untuk candlestick. Okay, untuk satu candlestick, daripada time frame besar kepada time frame kecil. Okay, bermaksud breakdown ni adalah bermaksud dalam satu candlestick ni, dia sebenarnya ada beberapa candlestick yang lebih kecil dekat time frame yang lebih kecil. Contoh dekat time frame 3 hours, dia ada
3 batang candlestick 1 hour. Sebab 1 hour kali 3 jam. So 1, 2, 3 jadi 3 jam. Kalau dekat time frame 3 hours, bermaksud dia akan jadi satu candlestick besar. Sama juga kalau macam 4 hours, dia ada 4 candlestick 1 hour. Kalau dia ada lagi pecahan untuk 5 minit dan sebagainya, tapi dia lagi banyak lah, bergantung ikut pada time frame mana kita nak pecahkan. Kalau macam ni time frame 3 hours, kita pecahkan kepada time frame 1 hour untuk mudah saya nak tunjuk lah. So bermaksud ada 3 candlestick. Kita boleh tengok pergerakan dia. Harga dia buka dekat bawah. Buka dekat bawah. And then kita tengok dia ada pernah buat high kat sini, and then dia pernah buat low lagi bawah. Tapi dekat time frame, dekat dalam time frame lebih besar, candlestick ni dia tak nampak. Kita tak nampak benda tu. Nampak? Kita tak nampak. Tapi dekat pecahan dia kita boleh nampak. So that's why dalam multi time frame analysis, dia akan break down macam ni. Sebab dekat guna satu time frame je, kita tak nampak data yang banyak. Tapi kita pecahkan, kita boleh nampak. Bermaksud kita akan mula dengan time frame yang lebih besar untuk tengok direction, kemudian kita akan pecahkan, breakdown kan, untuk cari level-level dia. Sebab dekat time frame lebih kecil kita boleh nampak macam ni. Kalau dekat yang sini sampai sini, dia pernah naik sampai tinggi paling mana, lepas tu dia pernah turun ke mana, level dekat mana. So dekat sini kita boleh nampak lebih banyak data dan kita boleh dapatkan level-level yang lebih tepat. So that's why kita akan pecahkan. So untuk multi time frame ni, untuk kita tengok candlestick ni, sebenarnya yang ini tak perlu mahir kan sangat pun, tak apa. Tetapi kalau dapat mahirkan tu, itu satu advantage lah, sebab mudah. Sebab kadang kalau kita tengok dekat time frame besar ni je, kita dah boleh agak lah dekat time frame kecil ni macam mana bentuk dia. So itu lebih memudahkan lah. Tapi tak perlu mahirkan pun tak apa. Cuma kena tahu yang candlestick ni dekat time frame besar dia mewakili macam mana dekat time frame yang kecil. So dekat sini saya ada buat sikit remarks. So dekat high time frame ni, kita dekat dalam multi time frame analysis, high time frame ni kita gunakan untuk cari market direction. Maksudnya overall market ni sebenarnya dia nak ke mana. Lepas tu kita nak cari point-point dekat possible retracement dia ataupun dekat reversal dia. Kita nak tengok sama ada ini dia nak turun balik ke ataupun dia naik balik. So itu untuk higher time frame higher time frame dekat time frame yang besar-besar, 4 hours ke atas, saya rasa daily ke atas. Bergantung kepada strategi masing-masing lah. Kalau macam orang yang swing, selalunya dia akan guna untuk daily ke atas tu, dikira sebagai time frame besar. Kalau untuk orang yang intraday, 4 hours ke atas dia akan dikira time frame besar. So macam saya akan daily time frame tu dikira time frame besar. 4 hours ni time frame yang kecil. Tu mengikut strategi tu dia agak berbeza-beza definisi dia. Okay, so untuk lower time frame pula, dia digunakan untuk kita cari support and resistance level. Okay, support and resistance level, sebab dia lebih banyak data, jadi kita boleh cari level-level yang lebih tepat dekat lower time frame. Kita boleh cari dekat tempat yang multiple retest, maksudnya banyak kali dia pergi dekat kawasan tu. So itu akan jadi satu level yang sangat kuat lah. Sebab banyak kali dia retest kat situ, bermaksudnya kebanyakan trader ataupun market dia nak harga kat situ. Sama dia naik ataupun turun tak kisah, tapi dia nak harga kat situ. So itu level tu bermaksud level yang kuat. So kalau dia break ataupun dia patah balik, itu adalah level yang kuat. Okay. So and then untuk kita cari confirmation. So dekat lower time frame untuk kita cari confirmation, sebab dekat time frame besar ni, kalau dekat time frame besar kita nak tunggu confirmation macam chart pattern katakan, dia sangat lama. Kalau contoh kita guna swing strategy kan, swing strategy ni dia memerlukan beberapa hari. So kalau kita guna kat time frame besar daily, kita nak tunggu satu pembentukan ni, kita akan ambil masa 1 hari. Kadang-kadang kita dah terlepas dalam market tu. So untuk confirmation kita akan gunakan dekat time frame yang lebih kecil. Kalau macam untuk swing, dia akan guna 4 hours. Intraday dia akan guna 1 hour selalunya.
So dekat 4 hours, so dekat time frame yang lebih kecil ni senang untuk kita nak chart pattern dan lagi banyak data, sebab macam saya cakap tadi awal-awal, dia adalah pecahan bagi candlestick yang lebih besar, jadi lagi banyak data. So kita lebih sesuai gunakan lower time frame untuk cari confirmation, support and resistance level, dan juga kita nak cari pattern dan structure. So the next tajuk nanti saya akan ajar structure tu apa. So mula ni saya just bagi tahu dia. Saya bagi tahu je yang ini adalah untuk cari pattern dan structure untuk time frame yang lebih kecil. Okey, selalunya untuk 3 hours time frame ni orang tak pakai sangat selalunya. Dia boleh setting untuk 3 hours, tapi selalunya orang akan jadi 4 hours teruslah. Sebab selalunya default dia untuk mana-mana platform selalunya 4 hours. Dia ada 5 minute, 10 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, 4 hour, daily, weekly and monthly. Itu default. Okay, so walau macam mana pun kita sebenarnya boleh setting lah. Nak 3 hours pun boleh, nak 2 hours pun boleh sebenarnya, tapi tak ada masalah, kita guna default je. Sebab itu yang kebanyakan trader pakai. So itulah kebanyakan yang kita akan ikut, sebab kita nak take advantage of take advantage majority guna apa. So dari situ kita boleh take advantage. So kita tak pergi against the market. Okay, so itu sahaja basic untuk candlestick, dan juga jadi saya ajar awal jenis-jenis chart. Okay, terima kasih.